kepada Nabi Muhammad Sultan Muhammad V. Sekalian yang hadir mohon berdiri. Thank you.
wadudiyo Muhammad Sultan Muhammad kelima dengan terahmat mulia Tengku Mahkota Kerajaan akan berangkat ke Majlis Sahab. Yang teramat mulia Tengku Mahkota Kelantan, dan keberangkatan masuk ke Baduli Yang Maha Mulia Tuanku Sultan Muhammad Kelima. Bahawa kebahduli Yang Maha Mulia Tuanku Sultan Muhammad Kelima akan bertitah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, sesungguhnya segala puji-pujian hanya milik Allah, Tuhan seru sekalian alam yang sentiasa mengurniakan rahmat dan nikmat. Selawat dan salam ke atas junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada ahli keluarga baginda, para sahabat serta pengikut-pengikut baginda yang berjuang menegakkan Islam. Beta bersyukur kepada Allah SWT kerana dengan limpah izin dan inayahnya, maka dapat beta hadir dalam dewan yang mulia pada pagi yang bersejarah ini. Ahli-ahli yang berhormat sekalian, pada kesempatan ini beta ingin mengucapkan tahniah kepada Pakatan Rakyat kerana berjaya mengekalkan kemenangan di negeri ini, dan juga kepada ahli-ahli yang berhormat sekalian yang berjaya dalam pilihan raya umum ke-13 yang lalu. Beta menyuruh agar ahli-ahli berhormat sekalian dapat membalas kepercayaan rakyat dengan memberi sumbangan khidmat yang terbaik, bertanggungjawab dan saksama. Beta juga mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan penghargaan dan terima kasih kepada yang berhormat Tuan Guru Datuk Mentara Setia Haji Nik Abdul Aziz bin Nikmat, mantan Menteri Besar Kelantan yang telah berjaya mengemudi kerajaan negeri beta selama 23 tahun dengan cemerlang. Ahli-ahli yang berhormat sekalian, beta yakin yang amat berhormat Datuk Menteri Besar yang baru dapat meneruskan kesinambungan kecemerlangan berlandaskan wawasan kerajaan negeri, menjadikan negeri Kelantan yang makmur, berkat dan berkebajikan ke arah membangun rakyat yang bermaklumat dan sejahtera dengan mengoptimalkan hasil melalui urus tadbir yang cekap dan telus, berpandu dasar membangun bersama Islam. Ahli-ahli yang berhormat sekalian, pentadbiran di negeri Kelantan di bawah kepimpinan ulama telah melaksanakan pelbagai dasar pentadbiran dan program-program termasuk pembelajaran berterusan. Kita mengucapkan tahniah di atas kejayaan, pengiktirafan dan kecemerlangan yang dicapai oleh para anggota perkhidmatan awam negeri ini. Kita juga dimaklumkan bahawa pencapaian pelajar-pelajar Yayasan Islam terus meningkat setiap tahun. Ahli-ahli yang berhormat sekalian, beta berbangga ke atas sumbangan berterusan wanita dan belia kepada keceriaan dan perkembangan ekonomi, politik, kebudayaan
dan yang terpenting adalah pendidikan agama di Kelantan. Namun, sumbangan ini harus diseimbangkan dalam pembangunan keluarga dan masyarakat untuk menjadikan dasar keluarga mawaddah negeri Kelantan sebagai panduan melahirkan khairul ummah di negeri ini. Beta mendapat maklum bahawa program Bertani Satu Ibadah telah memberi impak yang positif di mana sebahagian daripada hasil pertanian negeri telah melebihi taraf sara diri. Justru itu, beta menyeru usaha meningkatkan hasil dipergiatkan agar dapat melahirkan lebih ramai usahawan pertanian yang berdaya saing. Ahli-ahli yang berhormat sekalian, beta percaya bahawa pentadbiran kerajaan beta sentiasa mengambil pelbagai pendekatan bagi membela nasib penduduk miskin di negeri ini. Beta mengucapkan terima kasih kepada Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Kelantan kerana telah melaksanakan pelbagai program pembelaan untuk golongan miskin. Beta juga menyarankan supaya diwujudkan lebih banyak lagi projek pembangunan berkelompok dan tersusun untuk meningkatkan aktiviti ekonomi dan produktiviti rakyat. Ahli-ahli yang berhormat sekalian, beta menyeru supaya pihak berkuasa tempatan dapat membina organisasi yang berdikari dan lebih berdaya saing. Usaha-usaha meningkatkan hasil perlulah diberi penekanan. Beta juga berharap pihak berkuasa tempatan membudayakan amalan penyelenggaraan urusan kebersihan dan keceriaan yang berterusan. Ahli-ahli berhormat sekalian, beta dimaklumkan bahawa sempena Tahun Melawak Kelantan 2012, negeri Kelantan telah menerima kemasukan pelancong domestik dan asing seramai lebih kurang 5 juta pelancong dan anggaran pendapatan 1.8 bilion ringgit. Beta menyarankan kerajaan beta dapat meneroka produk-produk pelancongan yang baru, umpamanya aktiviti senam scuba di lokasi terumbu karang di Parian Bacuk dan Pantai Sabak. Ahli-ahli yang berhormat sekalian, beta menyarankan supaya kerajaan negeri dan kerajaan persekutuan bekerjasama dalam menyediakan kemudahan infrastruktur dan utiliti di negeri ini, antaranya pembinaan Central Spine Road Lebuh Raya Kota Baru Kuala Krai dan kemudahan bekalan air bersih. Di samping itu, pelaksanaan projek-projek infrastruktur yang lain diteruskan sebagaimana yang telah dirancangkan. Beta bersyukur kerana negeri Kelantan telah mencatatkan jumlah pelaburan sebanyak 2.87 bilion ringgit pada tahun 2012, iaitu peningkatan lebih 170% berbanding tahun 2011. Sektor hartanah dan tenaga merupakan penyumbang terbesar kepada peningkatan pelaburan negeri, terutamanya di jajahan Pasir Putih. Beta berharap agar usaha-usaha menarik pelabur dapat dipergiatkan lagi. Ahli-ahli yang berhormat sekalian, beta mendapat maklum bahawa kurang lebih 2,000 ekar tanah di negeri ini telah dibuat pengambilan balik oleh pihak kerajaan persekutuan untuk kegunaan agensi-agensi yang terlibat dalam beberapa rancangan Malaysia yang terdahulu sehingga kini. Beta rasa sepatutnya projek-projek ini diberikan tumpuan dan perhatian bagi memastikan setiap projek yang telah dirancang dapat dilaksanakan dengan segera. Beta juga berharap supaya penyelesaian isu tuntutan bayaran tunai royalty premium dapat diselesaikan mengikut perjanjian yang telah ditandatangani. Ahli-ahli yang berhormat sekalian, beta juga ingin merakamkan ucapan tahniah dan terima kasih kepada seluruh lapisan rakyat beta yang sama-sama menyumbangkan tenaga dan fikiran demi membangunkan negeri ini. Bagi mengakhiri titah ucapan beta, beta mohon kehadap Allah SWT semoga kita semua dan seluruh rakyat jelata senantiasa di bawah perlindungan dan barakah Allah serta mendapat hidayah dan taufik yang berpanjangan. Maka sekecita beta dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim merasmikan pembukaan penggal pertama Dewan Negeri Kelantan 13 tahun 2013. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Bahawa kebahduli yang maha mulia Tuanku Sultan Muhammad Kelima dan yang teramat mulia Tengku Mahkota Kelantan akan berangkat meninggalkan majlis. Sembahkan